Alah, udah. Nih, di gimana? Siap, siap, siap. Masuk, masuk, masuk. Oh, siap tuh. Đây đây thế này đâu đây rồi đây à hilang lagi. Lagi ada juga nih.
dibenci. Siapa dibenci? Anak lo. Mampus. Kenapa? Dia banyak yang hidup. Mati. Tung, tung. Semua pakai skin ni, kenapa? Odek tu aja kan? Jauh tak jauh. Nampak eh? Nampak eh? Nampak eh? Nampak eh? Siapa dia nampak? Okay. Eh! Pencang tu dah. Cepat kan? Aduh. Sampai. Mana ni? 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 Masa bulat tu, aduh. Bulat engkau siap. Kau berapa ya? Lagi ke, lagi ke. Aku boleh main hati apa? Nak sekejap. Kalau lagi tujuh. Tapi bulat sembilan. Bapak ah. Oh, ho ho ho. Ini ada power. Ketong, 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 ketong. Ini lah, ini lah. Kali itu, kali itu. Sampai. Wah, ini ada orang eh. Siapa mati? So mati. Dia menang tak main apa. Relax, relax.